Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda bersama saya Nur Asmida Arifin dalam berita 3 dimensi Institut Pembangunan dan Kecemerlangan Kepimpinan AILIC. Dalam usaha mengukuhkan kemahiran pegawai yang diberi mandat dalam hal ehwal pengurusan korporat dan komunikasi strategik di peringkat jabatan dan agensi di Kementerian Belia dan Sukan KBS, Unit Komunikasi Korporat UKK KBS telah melaksanakan bengkel pengurusan komunikasi, promosi, publicity dan perhubungan media KBS. Bengkel yang berlangsung secara bersemuka selama 2 hari itu bertujuan untuk memberi pemahaman dengan lebih jelas mengenai fungsi dan peranan pegawai-pegawai perhubungan awam PRO di setiap agensi dan jabatan di bawah KBS di samping menyediakan perancangan pelan media dan penyediaan infografik yang berkesan. Majlis penuntut bengkel berkenaan telah disempurnakan oleh Yang Berbahagia Datuk Jana Santiran Muniayan, Ketua Setiausaha Kementerian Belia dan Sukan. Turut hadir bersama-sama ialah Encik Izzat Zalman, Ketua Komunikasi Korporat KBS dan Puan Nur Hayati Abdul Manaf, perunding dan penceramah jemputan. Menurut Yang Berbahagia, Datuk Jana Santiran dalam ucapannya menyarankan agar jabatan dan agensi di KBS menggunakan media sosial secara optimum dan pintar untuk menyampaikan maklumat serta membuat tangkisan terhadap sesuatu isu. Semoga ilmu yang diperolehi menerusi bengkel sebegini berupaya memantapkan lagi penyampaian komunikasi jabatan dan agensi di KBS secara optimum bagi memastikan maklumat yang tepat dan telus dapat disampaikan kepada seluruh rakyat Malaysia di dalam maupun luar negara. AILIC menerusi bahagian inovasi dan jaminan kualiti AILIC telah melaksanakan kursus peningkatan profesionalisme pengurusan sistem bersepadu Malaysian Youth Index (EMIN) bertempat di Institut Kepimpinan dan Pembangunan ILD UiTM Bandar Enstek Nilai Negeri 9. Pelaksanaan program secara bersemuka itu telah melibatkan penyertaan daripada pegawai-pegawai dan kakitangan AILIC yang telah dilantik sebagai pengguna sistem EMIN di bawah AILIC. Menurut Yang Berbahagia Datuk Haji Roslan Haji Yusof, Timbalan Ketua Pengarah Pembangunan AILIC, objektif kursus ini adalah untuk memberi kefahaman kepada peserta mengenai pengurusan sistem EMIN yang holistik dan memperkasakan peranan pengguna sistem dalam urusan kemasukan rekod peserta dalam sistem EMIN. Tambah beliau lagi, program ini juga bertujuan untuk menyalurkan informasi serta pendedahan dalam merangka dan membincangkan fasa-fasa perekodan maklumat peserta bagi tahun 2022. Semoga terlaksananya kursus sebegini akan berupaya memastikan segala tadbir urus berkaitan sistem EMIN di AILIC dapat dilaksanakan dengan lebih teratur dan tersusun mengikut pelan yang telah dirancang. AILIC menerusi kluster kenegaraan telah melaksanakan program bicara eksklusif rukun negara dengan membuat kupasan buku bertajuk Zeitgeist Memerdekakan Pemikiran Terpasung, sebuah buku yang dihasilkan oleh Encik Muhammad Hishamuddin Basabah, penolong pengarah kluster kenegaraan AILIC. Program yang dilaksanakan secara dalam talian itu telah melibatkan penyertaan pelajar-pelajar dari Institut Pendidikan Guru Malaysia peringkat Zon Borneo, iaitu IPG Kampus Rajang Sarawak, IPG Kampus Tun Abdul Razak Sarawak dan IPG Kampus Tawau Sabah, dengan tujuan untuk memberi pendedahan berkaitan kenegaraan dan literasi demokrasi negara. Menurut Encik Muhammad Hishamuddin, anak muda disarankan untuk menjalankan tanggungjawab mereka dalam menyuarakan pendapat dan mengambil peluang untuk berpartisipasi dalam sistem pentadbiran dan demokrasi negara. Tambah beliau lagi, belia masa kini perlu berperanan dalam meneruskan semangat zaman yang berlandaskan nilai-nilai dan aspirasi negara untuk memajukan dan melestarikan keamanan dan kesejahteraan negara. Semoga idea dan usaha yang diterapkan oleh AILIC dalam menyuarakan literasi dan sosialisasi politik kepada anak muda ini memberikan satu implikasi yang positif ke arah perubahan pembangunan dan pentadbiran negara.
Saudara, orang yang gagal akan melihat kesusahan pada setiap peluang. Manakala orang yang optimis akan melihat peluang dalam setiap kesusahan. Sekian dulu dari saya. Terus ikuti kami di semua platform media sosial Ailid. Jangan lupa temui kami pada jam 3 petang dengan 3 berita penting 3 kali seminggu pada hari Isnin, Rabu dan Jumaat hanya di Berita 3 Dimensi. Saya Asmida Arifin. Assalamualaikum dan salam keluarga Malaysia.